perasaan Khalifah boleh dimaklumkan tentang kemenangan untuk ABP ini? Ya, mula saya rasa macam tak percaya yang saya menang sebab saya rasa saya ramai kot yang pesaing-pesaing saya kat dalam tu. Yang ada senior, yang muda-muda pun ada. Saya tak sangka saya dapat sebenarnya. Mula-mula masa dicalonkan tu memang akak terkejut. Sebab akak rasa macam akak dah lama dalam bidang ni. Akak tak pernah tercalon pun untuk ABP. So akak rasa macam, ya ke tidak ni kan? Masa diorang cakap, eh masuklah, masuklah. So akak macam, ya ke? So akak pun tak mengharapkan apa-apa pun kemenangan. Dan sampai sekarang memang ini kali pertama akak calon. Ya, yeah, betul. Ini kali pertama. Tak pernah dicalonkan. Atau atau award-award lain selain daripada ABP? Ada yang tercalon tapi awal-awal dah kena reject. Oh, akak tak mengharapkan untuk menang sebab akak rasa macam diorang lagi hebat kot kan. Sebab akak rasa macam okeylah kalau tercalon tu macam okey mungkinlah tercalon je kot. Tak rasa, tak pernah terfikir dan tak termimpi pun yang akak akan menang. Akak masa baru dapat tahu tu akak macam antara percaya atau tidak. Akak cakap ini kena scam ke apa ni kan. Kalau betul takkan diorang cakap awal-awal kan. So macam oh, okeylah. Contoh jenis tu kan mungkin akak rasa macam drama tu meninggalkan kesan macam tidak akan boleh diberikan watak lah macam mana akak dalam menghayati ataupun akak bawa watak tu memang seikhlas hati dan tidak mengharapkan apa-apa. Setiap kali akak dapat watak antagonis ataupun apa saja watak, akak tak pernah mengharapkan apa-apa. Akak akan cuba buat yang terbaik dan akak sentiasa rasa diri akak ni adalah pelakon yang zero. Akak tak pernah rasa yang akak ni perfect. So sebab bila akak rasa bila akak perfect, akak tahu akak akan buat yang tak terbaik. So, jadi seorang pelakon ni bukan sekadar berlakon sebab kita kena menghayati dia. Pahit mau tu, kata orang di start daripada mula berlakon pun bukan saya perfect, saya boleh berlakon ke apa semua daripada zero pun. Segala-galanya saya dah rasa susah, senang, kena marah apa semua, semua cukup. Mula-mula saja suka-suka je. Akak tak fikir yang akak rasa benda ni jadi satu pekerjaan juga pada akak. So akak rasa macam cuba dulu.